semalam pun kita tengok game korang pergi lawan lah last kali lah. Sebelum dia end stream dia. Tak boleh naik rider ni. Fuck. Okay. Nanti tengah lipat. Ya. Yeah. Sekejap guys. Pakai earphone. Footprint. Kelak-kelak dulu. Butuh dia. Siapa ni? Oh, Ratalos. Zure Ratalos Master Rank. Ha, hang jangan buat pelajar aku eh. Aku tak sen tak kacau. Panggil telok sikit. Mana breaky ya? Eh? Apa masalah kau gila? Ini gila babi apa? Aje jom aku bawa kau pergi kat ni. Ni aku bawa kau kat jumpa breaky jom. Jom jom aku bawa kau main ni. Jom, kita pergi jumpa breaky. Kalau kau meninggal ni padat muka. Oh, tak nak pun dek tu. Mana? Sini. Dek mana? Apa ni? Oh, ni sudah dah terlos. Kan? Apa pasal babi sangat benda ni? Kau nak apa bodoh lembu. Oh my god. Ah, mampus lah. I'm fucking done. Hmm. Tak ada kerja aku nak buat benda ni, bye. Bye. Tak buat hati kan. Sekejap lagi ambil selinga pop balik. Mana dia orang duduk? Dia duduk mana? Hmm. Aku tak tahu breaky tu duduk mana benar. Breaky. Mana room kita sayang? Tepi. Bukan tu, yang ada housekeeper dia bertunjuk. Ya. Kena keluar dari gathering tak? Ya. Yeah. Sini ya? Tak tahu kat mana berani. Oh, itu dah kat kan. Ini kot. Mudah kan? Haa. Mudah kan? Haa. Ah, telah sini. Nak pergi. Debu. Hanya debu aja. Apa yang berlaku? Enggak tahu pak. Oh my god, what happened? Ya. Oh no. Oh no, I mean, macam ya. He is so sad. Ya. Yeah. He is so sad. Di atas? Oh ya. Yeah. Belah kanan. Ha tu.
Belah kanan, hujung kali, hujung kali, hujung kali. Ha, masuk, masuk. Kiri, kiri, kiri. Ha, masuk. Ah, that is Breaky Boy. Brachydios nama dia. Oh, tengok nampak. Apa yang disentuh akan meletup. Tengok betapa babinya perangai. Tu saya boleh bercakap dengan housekeeper tu untuk tukar-tukar barang. Yep, kalau dia, kalau dia beli dilak sikit lagi lawa. Ambil. Oh, okey. Oh my god. Wush, besar meletup ni. Eh, bodoh lah dia ni. Tapi lah gila. Bodoh semua nampak yang meletup ke. Oh my god. Wah, kena roll straight, wey. That's how we play game, dude. We fucking smack the... Oh my god, tak ada damage. Alamak, pedang ni dah sampah ke? 70 pun damage tak ada, bye. Oh my god. Belah. Bodoh, sial. Jerit-jerit-jerit masa belah. Macam pudek bangai. Bedes siap main. Ngamuk-ngamuk pula. Medaya tu. Uish, what the fuck? What the fuck kena? Oh my god, bodoh saya ni. Alah.
Padan muka, bodohnya lembu. Oh my god, dia cakap dengan kucing dia pula dah. Dah dapat dah? Haa, tu dah dapat dah. Weh, tak kan ni benda tu. What the fuck. Datang lah, kena lagi. Bodoh hari ni. Oh, kena. Jadi peace out, boys. Where are you going, sirs?
Main lagi trick tu. Mampus. Let's go. Let's go, boys. Let's do it. Let's fucking do it. Yeah. Nak habiskan ni dulu. Apa ya? Oh my god, seriously? Dia belanggang ah. Rata Allah tu ai. Jelaka, it's time. It's time. It's time, idiot. Oh, aku dah buat kena dua. Push. Alah, bodoh lah dia ni main. Benda siapa main terletup ni. Albana kau main terletup. Habis. Apa? Oh my god, ni babi betul ni. Oh my god, semua tempat ah macam babi. Oh my god, what the fuck? What the fuck is this? Wish. Ui, gila babi hari ni. Menjelaka, do something, idiot. He's mad now. I cannot do anything because he's fucking mad. Do something, idiot. Wow! He is super duper madder boy. If we play with him like this, we're gonna be dead. Okay, boy. Oh my god, you're raw pula dah. Budak-budak suka main raw. Budak ayam tu dah ni main. Tis ya miloro eh. Nak tutup luka ni. Oh dia gadung ada talas lah. Bodoh siap ni. Boleh tak ikut ini masuk air kat ni. Oh.
Bodoh apa tumbuk aku. Kata orang lain tumbuk aku. Oh my god. Stop raw bingung. Stop raw bodoh. Sejarah. What the fuck main luar raw. Gaduh lah. Gaduh. Oh my god, water from me. Oh, dia kena bully apa tu? Oh, bodoh lah. Tak payahlah serang aku. Bodoh, dia kata mana serang aku. Jadi ingat kepala otak ni tu. Oh, lagar dah dua. Bodoh lembu. Lembu dengan lembu gaduh. Aku bantai. Aku pergi sekolah tak nak jadi bodoh macam ni. Oh my god, dia minta tangan dah pula. Kenapa punya tu? Oh, calm down, idiot. Calm down. Hui, annoying juga lah bang dia bhai. Aku punya damage tak ada bhai. Pedang ni dah out of stock ni nampak airnya. Oh, ada booster burst. Let's go lah boys. Siapa yang member aku? Laka-laka? Oi, tolong aku lah. Oi, tolong aku ya. Oh, tak boleh. Babi tu, ni boleh orang. Ini katul lagi ke? Iji, bye. Oh my god, kenapa dia sikit katul ekor? Bring larger monster ya, we beat up. Mana siap? Kau ada mana? Oh, okay. Okay. Aku panggil seorang ni. Bodoh lah main roro. Kepala bana aku main roro. Gaduh je lah. Kau tak payah sibuk. Kau dah pergi penting dah kau.
Yui, ketuk dorang. Oh, tu dia dengan guna aku. Butuh dia. Oh, Yui naik ke Stodon. Nice, Yui. Yes! Gajah laka time. Tengok. Dia laka bantai, wey. Nampak, belum terletuk. Nice lah Gajah Laka. Oh, pakai dia. Tak, kau tak payah sibuk boleh tak babi? Aku tak nak lawan kau, umur tu. Sibuk betul lah nak anjing. Gaduh. Nak gaduh ke? Ya, kami mos sekejap. Kau sabar sekejap, alamak. Nak rosak lah aku punya ni. Cepat sangat. BAM! Jatuh. Kacau lah Roy. Waduh, bodoh sial. Bunuh dia, bantai dia. Bodoh nak lembu. Bunuh yang guna aku, bunuh dia. Rui, bantai dia Rui. Oh, badan muka, oh, bodohnya lembu. What the fuck sial. Oh, gaduh. Oh, gaduh, gaduh, gaduh. Aku cari batu dia, bodoh dia menjerit. Putek, pun dia ayam dia main tu, bodoh. Oh, 2000 damage. Ada orang nak meninggal ke? Oh tak, dia peace out. Siapa yang kena 2000 ni? Kau kena 2000. Bodohnya lembu nuk. Oh, dia nak mampus lah. Bye pada. Bodoh lah dia lagi. Wah, macam mana aku nak kutuk dia? Dia main roh macam babi ni sampai tak payah. Oh my god, siapa si? Dah, pergi belah. Nak sibuk anak anjing. Bodohnya lembu. Sibuk dia kerja. Dah. Oh, Eve. Tu, Eve. Dah tak lah. Bodoh sibuk lah Zazurel. Ada orang nak main dengan dia dah. Iceborne dah kot. Zaman ni dah habis dah. Ada orang nak main dengan dia dah. Bosan kalau main dengan dia. Dah lah kalah dengan flashpot.